Baik, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga. Jadi jika audio jelas, boleh tolong maklumkan kepada saya dan minta tolong share ramai-ramai, dan juga kepada mereka yang ingin penjelasan terperinci pandangan saya berhubung dengan pelepasan luar tabi'i Zahid. Saya telah buat beberapa live dalam minggu ni, jadi anda perlu scroll ke bawah Facebook Rezeki JC Ritauddin ni dan rujuk live-live tersebut, termasuk isu-isu berbangkit lah. Okay. Jadi hari ini saya nak komen sedikit berkenaan dengan suara-suara sumbang daripada Pakatan Harapan, khususnya daripada DAP dan Amanah dan sebagainya, berhubung dengan keputusan Syed Saddiq untuk tarik sokongan terhadap Anwar. Jadi sepintas lalu DAP, PKR semua dah cemas kerana apabila Syed Saddiq telah tarik sokongan, jadi Pakatan Harapan telah hilang majoriti ataupun blok kerajaan telah hilang majoriti 2/3, dan Barisan Nasional telah hilang status sebagai tali hayat Anwar ataupun insurans Anwar, kerana jika kita congak, kerusi PH dan Barisan Nasional tak cukup untuk majoriti mudah. Maknanya sekarang Sabah dan Sarawak ada pilihan untuk sama ada terus bersama blok kerajaan yang ada lah kini, ataupun keluar, tarik sokongan dan bersama Perikatan Nasional dalam kerajaan baru. So itu keadaan sebenarnya. Jadi mereka begitu marah dengan Syed Saddiq, dan ada suara-suara sumbang meminta Syed Saddiq untuk kosongkan kerusi. Now, dari sudut perlembagaan, pertama sekali Syed Saddiq tidak perlu kosongkan kerusi kerana Akta Lompat Parti tidak ada kaitan pun dengan hak peribadi ahli parlimen untuk sokong atau tidak sokong Perdana Menteri. Dan hari ini anda lihat tidak ada sesiapa boleh memaksa Syed Saddiq untuk kosongkan kerusi. Itu pertama. Kedua, apa pun, Syed Saddiq adalah presiden muda, dan muda hanya ada satu MP. Jadi sebagai presiden muda, dia telah memutuskan bagi muda tidak akan menyokong Anwar, dan sebagai MP dia telah kosongkan kerusi. Jadi tidak ada pertikaian dari sudut parti. So maknanya sekarang Syed Saddiq adalah sebahagian daripada pembangkang. Jadi ada suara-suara sumbang minta dia kerana mengkhianati rakyat konon, kerana mengkhianati penyokong yang menyokong dia dengan pemahaman bahawa dia bersama PH, Syed Saddiq perlu kosongkan kerusi. Jadi bagi suara-suara sumbang ni, pertama sekali hujah mereka ni tidak masuk akal. Seperti Anthony Locke contohnya, dia kata kat Syed Saddiq, jangan lupa ya, penyokong PH adalah penyumbang kepada kemenangan Syed Saddiq di MUA. Jadi pada masa itu Syed Saddiq itu dia bertanding di kerusi MUA. Kerusi MUA ni bukan kerusi Cina. Jadi kalau kerusi Cina, kita boleh katakan penyokong Cina DAP yang menyokong Syed Saddiq. Tetapi kerusi MUA ni bukan kerusi Cina. Sebelum PRU15, walaupun bilangan Melayu Islam yang sokong PKR ni rendah, tetapi ada juga yang menyokong PKR, lebih tinggi daripada sekarang. Dan kalau ia pun, Syed Saddiq menerima sokongan penyokong PH. Ada Cina, tapi ada juga bilangan Melayu yang signifikan yang telah menyokong Syed Saddiq. Mereka menyokong Syed Saddiq atas pemahaman bahawa PH akan memerangi rasuah dan akan melawan kleptokrat, termasuk kleptokrat bernama Zaid Hamidi. Dan selepas pilihan raya umum ke-15, PH akan humban kleptokrat ni, Zaid Hamidi dan sebagainya, ke dalam penjara. Ini adalah apa yang telah PH beritahu pengundi. Ya, termasuk Anwar Ibrahim, Fahmi Fazil, Anthony Locke sendiri yang kata Zahid Kantoi menipu isu LCS kerana ada hitam putih, dan Anthony Locke sandarkan hujah dia berdasarkan pendedahan hitam putih penglibatan Zaid Hamidi dalam skandal LCS. Tetapi selepas PRU15, penyokong PH kena kencing. Ya, dan penyokong UMNO kena kencing. Rupa-rupanya mereka sudah dari lama dulu berhajat untuk bekerjasama. Jadi yang khianati mandat rakyat, penyokong mereka adalah PH dan UMNO. Dan disebabkan pengkhianatan mereka itu, kita lihat saki baki penyokong PKR dan UMNO
berkurang lebih separuh semuanya lari pergi Perikatan Nasional, dan ini sudah jelas terpapar menerusi 6 pilihan raya negeri di mana prestasi PH dan UMNO berlipat kali ganda lebih buruk berbanding PRU15 dalam tempoh hanya 9 bulan sahaja Anwar jadi PM, di mana kalau dulu PH dengan Barisan memegang 60% kerusi di 6 negeri itu, kini Perikatan pegang 60% kerusi di negeri-negeri yang sama. Dan kalau kita lihat PRK Pulai dan PRK satu lagi PRK yang berlaku tu, kita lihat semua kawasan-kawasan Melayu, majoriti pengundi dia sudah lari pergi ke Perikatan Nasional. So ini sekaligus mencantas atau menangkis ya hujah Anthony Lok bahawa Syed Saddiq perlu ingat siapa yang menangkan dia, penyokong PH yang menangkan dia. Sebenarnya Syed Saddiq telah melakukan sesuatu yang sudah pastinya akan disokong oleh penyokong PH, khususnya penyokong bukan Cina, ya, Melayu lah maksud saya, kerana Syed Saddiq dilihat kini telah pegang kepada prinsip dan dia telah melakukan sesuatu untuk mengembalikan, untuk mengambil tanggungjawab, ya, terhadap kegagalan PH, terhadap pengkhianatan PH dengan menjarakkan diri daripada PH sekaligus mendengar suara rakyat khususnya Melayu Islam. Ya, so itu pertama. Kedua, Anthony Lok, Amanah PKR ni semua, mereka ni cepat lupa. Mereka perlu ingat ya, dulu masa langkah kajang dulu, lepas langkah kajang, DAP tak puas hati dengan PAS. Sebab DAP tak puas hati dengan PAS ni adalah kerana DAP hendak sangat Wan Azizah jadi Menteri Besar Selangor, dan DAP sanggup mengeluarkan kata-kata yang saya kira biadab terhadap Sultan Selangor. Ya, sekarang mereka ceritalah tak, jangan hina raja-raja, dan sebenarnya dulu mereka biadab terhadap Sultan Selangor. PH ni yang ada ni biadab terhadap Sultan Selangor kerana Sultan Selangor dia tidak mahu satu nama, satu nama calon menteri besar, dia hendak tiga nama. So masa tu PAS berada sebahagian daripada Pakatan Rakyat, tapi DAP enggan akur, PKR enggan akur, mereka nak juga nama Wan Azizah, tetapi PAS telah menjunjung atau menurut titah Sultan Selangor dan telah menghantar tiga nama. Dan salah satu nama yang terkandung di situ adalah nama Azmin Ali. Walaupun Azmin Ali itu bukannya orang PAS, tetapi oleh kerana PAS berada dalam Pakatan Rakyat dan Sultan minta tiga nama, jadi PAS beri tiga nama, salah satu namanya adalah Azmin Ali. Jadi akhirnya Azmin Ali jadi Menteri Besar Selangor, dan percayalah benda ni tidak disenangi oleh Rafizi Ramli, Saifuddin Nasution, Anwar Ibrahim, dan inilah bermulanya bibit-bibit perpecahan dalam PKR yang akhirnya menjurus kepada langgar Sheraton di mana Azmin membawa keluar 10 hingga 11 MP PKR. Ha, so dia ada kaitan dengan langkah kajang. Jadi kalau anda benar-benar hendak faham langkah Sheraton, anda kena rujuk balik langkah kajang. Okey. Tetapi apa pun, DAP begitu marah dengan PAS selepas langkah Sheraton, jadi bermacam-macam alasan digunakan untuk menjarakkan diri dari PAS, dan itulah sebabnya DAP akhirnya mahu PAS keluar daripada Pakatan Rakyat. Dan bila Pakatan Rakyat tumbang, DAP yang isytihar ya, Pakatan Rakyat sudah tumbang, dan kemudian mereka menubuhkan Pakatan Harapan. Bila menubuhkan Pakatan Harapan, DAP mengambil masa langkah Sheraton, dia ada berbaik dengan beberapa ahli-ahli PAS seperti Muhammad Sabu, Khalid Samad dan sebagainya, kerana pada ketika itu walaupun PAS sudah renggang dengan DAP, tetapi ada juga individu-individu tertentu yang dikira rapat dengan DAP, dan individu-individu ini atau ahli-ahli PAS ni dia kalah dalam pemilihan parti Muktamar PAS. Jadi bila mereka kalah, nampaknya mereka tidak puas hati, mereka keluar PAS. Jadi ada di antara yang keluar PAS ni adalah wakil rakyat. Pada masa tu mereka keluar PAS, dan kemudian DAP tubuh Pakatan Harapan, ya, bersama PKR, ya. So bila dia tubuh Pakatan Harapan, ahli-ahli PAS yang keluar ni, ada di antaranya wakil rakyat, menubuhkan Parti Amanah yang direstui DAP.
Jadi Pakatan Harapan ni sebenarnya boleh dikira telah curi wakil rakyat daripada PAS. Masa tu Anthony Lok kenapa bising? Masa tu PAS ada minta wakil-wakil rakyat tu kosongkan kerusi. Masa tu ada tak Anthony Lok bersuara, ya, anda perlu kosongkan kerusi? Lihat tak hipokrisi Anthony Lok dan PH ni. Kemudian pada pilihan raya negeri Melaka baru-baru ni, pada tahun 2021, pilihan raya negeri Melaka, anda masih ingat ada dua NMP, dua adun dari UMNO, Idris Harun bekas Menteri Besar Melaka, dan Nur Azman. Mereka ni diterima masuk sebagai calon PH ataupun Anwar, sekurang-kurangnya ada sebut dengan jelas dia nak pertimbangkan Idris Harun sebagai calon PKR dan Nur Azman sebagai calon Amanah. Jadi tak jadi tu soal kedua, tetapi Anwar mengalu-alukan mereka masuk ke dalam PH. Masa tu Anthony Lok duduk mana? PH ni memang tabiat dia bukan dari dulu lagi. Depa boleh buat, orang lain tak boleh buat. Sama juga macam Anwar sekarang, dia jadi PM. Dulu benda yang dia buat, orang lain tak boleh buat. Dulu dia merusuh, dia menghasut rakyat untuk merusuh, meruntuhkan kerajaan, dia menghasut rakyat untuk merusuh Allah Arab Spring, ya, nak kononnya nak cetus Malaysian Spring. Orang tak boleh buat. Tapi sebenarnya ini perangai DAP PKR dari dulu lagi. Depa boleh buat, orang lain tak boleh buat. Jadi yang PH pernah curi wakil rakyat daripada UMNO, daripada PAS, ya. So tak usahlah nak cerita hari ini ada ahli ini yang kosong, tarik sokongan. Itu hal mereka lah. Sebab perlembagaan persekutuan, proses dia demokratik. Wakil-wakil rakyat ada hak peribadi untuk tentukan mereka sokong atau tidak. Mereka bawa suara rakyat. Jadi suara rakyat ni boleh berubah dalam tempoh 5 tahun. Sebab itu perlembagaan dirangka untuk memberi hak peribadi pada wakil rakyat untuk menentukan pada bila-bila masa adakah mereka masih menyokong Perdana Menteri atau tidak. Tidak ada apa-apa pengkhianatan berlaku. Malah mereka sedang melaksanakan tanggungjawab mereka sebagai suara rakyat, wakil rakyat, untuk berubah ikut keadaan. Itu yang rakyat perlu faham, ya. So apa yang Syed Saddiq telah lakukan bukan hanya selari dengan suara rakyat hari ini yang cukup marah dengan PH dan BN kerana mengkhianati mandat rakyat, tetapi apa yang dilakukan adalah sesuatu yang berperlembagaan dan demokratik. So itu penjelasan saya. Sehingga kita berjumpa sebentar lagi. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga.